Nak rasa lakonan yang betul-betul kick? Bab menjiwai watak, Syafiq Kal tak pernah main-main. Faizal Hussein mana boleh kalah? Aku nak lari mana? Astagfirullahaladzim. Mak! Yang paling win, tangisan Wan Maimunah confirm leleh. Kau bacalah doa pendek tu. InsyaAllah. Nat Zainal pun all out juga. Jangan cakap slot Cerika Rama tak payung. Setiap Sabtu di TV3 dan stream sekarang melalui Tonton.